Langsung dari Studio C bersama hos anda Nasruddin Habibur Rahman, Devanesh dan Nirwan Fayumi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam diucapkan kepada penonton kita. Tepat pukul 10 malam kita bersiaran langsung dari studio MTV7 inilah dia trio on point bersama dengan tiga jejaka anda yang handsome lagi nak sana insya-Allah. Saya Nazdi Rahman bersama-sama rakan-rakan perjuangan pada hari ini. Wow, semuanya muka-muka baru. Muka ke ajaib. Jerry Ami kita atau Encik ha. Cik Irwan kita dah, dah tak kira, -kira tak, tak, baru tak, lagi tak, dah. Ah ha, tapi orang yang kata-kata ni kita sengaja dekat tengah-tengah. Mm -hmm. Ah ha, inilah dia Cik Tevanish kita kita panggil dia TV kan Sebab siaran pun kat TV Saya Manish, anda diberi masa 10 saat untuk memperkenalkan diri Okey, nama saya TV dan TV Muda sekarang ini memang uh, apa ni, gementar campur teruja sekali Untuk berada bersama dengan saudara-saudara sekalian dalam trio On Point ini Memang nervous sangatlah tak dan asalkan anda on point pada hari ini Alhamdulillah yeah, ini Jadi spotlight di atas anda Dan bukan spotlight kita Untuk para penonton pada hari ini Kita akan berdiskusi ah tentang uh, kanser dalam kalangan lelaki oh, oh. Jadi, apakah uh, yang dimaksudkan apabila kita kata kanser bukan saja lelaki uh, saja yang kena of course mm -hmm. tapi di sini kita Betul. Akan ada yang uh, di mana uh, rawatan uh, dan juga bagaimana seorang lelaki menghadapi betul kanser betul. jadi sebelum itu Nas TV dan mm. juga penonton di rumah mm. seperti biasa kongsikan pandangan anda kongsikan pendapat anda ini satu topik yang sangat-sangat menarik pada malam ini mm -hmm. anda boleh hubungi kami di talian bebas tol 1 800 dan boleh ikuti kami di akaun media sosial Trio On Point mm -hmm. dan kepada abang-abang macam biasa jangan bergaduh dengan anak bini nak tengok TV boleh juga layari <laughs> kami boleh tengok lihat, lihat kami secara langsung di Youtube Live uh, NTV 7 Malaysia Official ah, Bagus, bagus, bagus dan pada hari ini sebelum hmm. kita mulakan topik kita tentang uh, kanser dalam kalangan lelaki hmm. kita seperti biasa menyingkap apa yang telah berlaku dan uh, apakah perkembangan terkini kalau kita tengok media masa kita hmm. Teva, silakan cik TV kita Ok, uh, yang pertama sekali yang berlaku baru-baru ini adalah uh, berita di mana KKM laksana perolehan picagari low date Volume, okay? So basically, apa yang ingin ciktekaan bahawa uh, kementerian Kesihatan Malaysia sedang melaksanakan perolehan pihak garis jenis low debt volume mm -hmm. yang diperlukan bagi menjalankan suntikan vaksin. Uh, Pfizer BioNTech dengan syarikat tempatan dan luar negara uh -huh. okey Dan pitcher garden ini dikatakan bersesuaian kerana mengelakkan pembaziran kalau kita fikir balik tentang kos yang diperlukan uh -huh. untuk you know membeli vaksin-vaksin uh -huh. ini harusnya uh -huh. ada sistem yang memang seperti ini yang memang hendak Mengelakkan pembaziran daripada berlaku Kerana at the end of the day Ini untuk kesejahteraan rakyat Malaysia Dan di sini kita ingat Kita harus mempunyai kejituan ya? mm. Kalau kita bercerita tentang vaksin Setiap vaksin ada dosnya Dan setiap dosnya Adalah miligramnya yang tersendiri betul. Dan kalau kita gunakan picek gari yang biasa Kadang-kadang bila kita picek itu Ada lagi sikit di ujung itu Dan mungkin membawa, aa, Tidak membawa kesan yang diharapkan mm. jadi, betul. Untuk memastikan bahawa Setiap dos di didi sepenuhnya ke dalam setiap badan ha hmm. ah, zero wastage untuk mengelak pembaziran 12 juta pijagari baru akan ah, dibawa ke Malaysia hanya untuk vaksinasi 20% yang pertama untuk rakyat Malaysia. Sudahkah anda bersedia untuk vaksin, anak muda? <tuk> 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 ah, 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 Nas TV okay. bercerita pasal bersedia ataupun <tuk> tidak, kita ada berita baru. <tuk> Perkembangan terkini berkenaan dengan format SPM 2020. <tuk> iaitu <tuk> format masih lagi dikekalkan dan tidak dirombak. <tuk> dan mungkin, yeah. ah, Bernas ah, ada... Jadi di sini bila kita mula-mula <tuk> baca tentang... Uh, berita yang dikeluarkan uh, mm -hmm. format SPM 2020 bakal dirombak, diubah. Sebenarnya ramai yang melatah. Ramai yang melatah. Mm -hmm. Banyak ibu dan bapa kan, "Ha, tiba-tiba saja dia terjadi. Betul. Jadi bagaimana rangkaian dia, macam mana uh, pelaksanaannya Betul. dan sebagainya. Jadi nampaknya semuanya uh, terlatah seketika. Jadi di sini uh, kita ingin menyatakan bahawa format SPM 2020 tetap dikekalkan. Ibu bapa di luar sana jangan risau. Tapi dalam... Uh, Uh, kita kurangkan ke kegusaran di sini, mm -hmm. mungkin masih perlu suatu road map ataupun rangkaian untuk kita membawa sistem pendidikan kita ke alaf yang baru. Betul. Jadi kalau sekarang ni tak jadi pun, saya jangkakan dalam beberapa tahun yang akan datang dengan wabak COVID yang melanda, mm -hmm. kita akan merombak sistem ini. Kita harus rombak untuk kita terus Uh, orang kata bersaing di pesada dunia Betul ah, betul, betul Human capital kita kan betul. Jadi itulah dia antara isu-isu uh, yang bermain uh, pada hari ini Yang kita bawakan lah uh, Ujung minggu pula Kita dimainkan dengan isu Oh nampak tak uh, satu video yang viral Viral Betul uh, ya, Di mana di media sosial kan Siapa yang shopping, shopping siapa ah? Siapa yang kaki online shopping tu Kaki online betul. shopping tu Terutama masa offer-offer tu sekarang tengah terkandas <laughs> uh, Kebanyakan daripada Uh, mereka yang order secara online betul, tidak betul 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 dengar bermacam-macam isu lah hmm. ada yang isu tapi base, secara asasnya ia berkaitan hmm. dengan isu dalamanlah hmm. yang mana kita tak boleh lah nak ulas lebih benda tu sebab itu akan uh, dia akan menyelebahi sebelah pihak hmm. jadi senang cerita bila yang berlaku ini pendapat saya hmm. pendapat saya bila yang yang abang-abang yang baling-baling barang tu hmm. Tahu tunjuk perasaan Tahu marah disebabkan perkara-perkara isu -isu tertentu, Isu-isu hmm. tertentu Tapi janganlah sampai merosakkan barang orang lain Semuanya ada Betul. batas Bak Betul. kata bahasa Inggeris Two wrongs don't make a right Betul ha, Kalau boleh kan kalau, kalau saya ada kat sana Saya jadi rider hmm. Dan saya ditindas begitu <laughs> Saya akan kumpul geng-geng itu -geng semua. Okey, kita bawa keluar barang-barang itu -barang semua. Dan Lepas itu, kita susun. Kita susun. Lepas itu, kita kata kita nak ubah. Habis itu, kan semua <laughs> happy begitu. Cita. Daripada pecahkan barang. Betul, kan? betul. Ada ha, cara ha. yang positif sebenarnya. Ha, persepsi uh, orang ramai terhadap mereka. Mm -hmm. Sebenarnya pun, orang kata they lost the public vote. Betul, ha, betul. betul. Ha, Jadi, betul. berbalik. Berbalik kepada topik kita pada hari ini uh -huh. sempena sambutan Hari Kanser Sedunia yang disambut di seluruh dunia pada setiap 4 Februari uh -huh. dengan tema yang masih dikekalkan I am and I can uh -huh. iaitu saya akan dan saya boleh. Uh -huh. Okey, yang pada hari ini kita akan bincangkan uh, topik kanser tapi lebih spesifik dia kanser dalam kalangan lelaki. Kenapa lelaki kenapa tak cerita pasal lelaki dan perempuan? Betul. Uh -huh kita boleh kita akan membawa topik itu juga secara menyeluruh tapi oh. di sini uh, kita tumpukan perhatian kepada lelaki uh, mm -hmm. terutamanya bila kita cerita tentang support system ataupun apa yang berlaku secara psikologi apa mm -hmm. bezanya bila seorang lelaki a uh, didiagnos dengan kanser berbanding wanita Faham. dan uh, di kita di Malaysia ini mm -hmm. kita mengamalkan uh, gender role atau dalam kata lainnya, peranan, peranan jantina peranan jantina bukan itu saja tapi kita nak juga tahu apa uh, punca dia berlaku statistik hmm. di antara kaum Adam dan juga kaum hawa dan uh, peranan psikologi juga yang dinyatakan seperti uh, oleh abang nas atau saudara nas sebentar tadi dan juga uh, kami akan bercakap dengan pakar-pakar dalam bidang mereka berkaitan dengan kanser di kalangan Haum Adam. Jadi di sini apa apa kata kita kongsikan sedikit statistik mm -hmm. uh, okay. yang menarik uh, okay. dengan uh, para penonton kita. Mm -hmm. Apakah siapakah pembunuh utama bila kita cerita pasal kanser lelaki? Boleh tak? Jawab, jawab, jawab sini. Ha. <laughs> siapakah pembunuh utama eh? Uh, apakah kanser pembunuh utama lelaki? Okey kalau kita tengok hmm. uh, statistik ini ada oh, okay. tipu dia main Google. Oh. <laughs> <laughs> Begitu. Tak apa tak apa silakan silakan okay. silakan. silakan. Kalau kita ha. tengok statistik ini, kalau kita tengok pembunuh utama untuk uh, kaum lelaki kalau kita tentang kanser ialah kanser paru-paru ataupun lung cancer iaitu 17% di Malaysia sahaja ya. Mm -hmm. Okey. Ah uh, seterusnya diikuti oleh colorectum uh, cancer. Mm -hmm. Okey mm -hmm. diikuti oleh kanser prostat nasofaringes dan juga kanser untuk uh, liver ataupun buah hati hmm, hmm jadi di sini itulah bukan kanser untuk buah hati kita, kanser hey, untuk hati. Kanser untuk hati buah untuk <coughs> hati. sel <coughs> nah, buah hati dia. Kan. <gad -kli> hari ni kita bercerita pasal <coughs> kanser dan bukan bukan uh, hubungan yang kanser. <coughs> ah, dan <coughs> saya pun okay. tengah kira berapa kali dia panggil saya abang kat Dah dah tiga kali dah dia. <coughs> <coughs> kena lima tu, kena kena masuk duit dalam tabung. begitu. Jadi apa kata kita kongsikan juga statistik kalau kita lihat di mata dunia ya. Di mata dunia, uh, tepat sekali uh, lung cancer atau cancer paru-paru merupakan pembunuh utama, bukan saja di Malaysia tapi di seluruh dunia diikuti uh -huh. dengan uh, uh, cancer usus ataupun colorectal cancer dan juga cancer prostate, pembunuh ketiga uh, paling utama di kalangan lelaki bila bercerita tentang cancer tapi bagaimana pula, bagaimana pula statistik lelaki uh, dengan wanita, terutamanya di Malaysia apa kata kita saksikan Jadi itulah dia statistik yang kami paparkan. Apa uh -huh. yang menarik di sana ya kalau kita lihat uh, populasi dan skalanya per 1000 uh, 100,000 population eh. uh -huh. Jadi 86 kes bagi setiap 100,000 populasi lelaki. 102 kes kanser uh -huh. bagi setiap 100,000 populasi untuk perempuan. Uh -huh. Maknanya di Malaysia lebih ramai wanita yang mengidap kanser yes, berbanding, berbanding lelaki. lelaki. Uh -huh. Berbeza dengan statistik dunia. Di dunia lebih banyak lelaki yang mengidap kanser uh, akibat kanser betul agak uh, berbanding dengan wanita kenapa berbeza di sini adakah uh, lelaki di Malaysia lebih kental adakah <laughs> mereka lebih relax dan sebagainya kerana kita tahu uh, salah satu punca kanser adalah gaya hidup dan betul, sebagainya betul. kan jadi uh, itu antara yang uh, yang interesting ya interesting jadi di dunia wanita lebih cenderung tapi di Malaysia apa pula ceritanya jadi selepas ini kita akan bersama dengan dua pakar seorang daripada institut kanser uh, negara dan seorang mm -hmm. lagi daripada pusat perubatan Sunway Velocity uh, yang pakar uh, dari segi onkologi ya kita akan uh, uh, meminta ulasan daripada kedua pakar ini dan juga kita akan bercerita uh, atau uh, kita berkongsi, akan berkongsi ya mm -hmm. dengan dua orang yang begitu tabah. Betul. Di sini, uh, mereka merupakan uh, cancer survivor uh, dan seorang lagi mengalami uh, stage 4 cancer ya, atau cancer tahap keempat. Uh, mereka bakal berkongsi cerita bersama kita di Trio On Point. Jadi, kalau anda ingin mengetahui lebih lanjut, jangan ke mana-mana. kanser penyebab kematian tertinggi di hospital swasta dan keempat tertinggi di hospital Kementerian Kesihatan Malaysia. Dan sebentar tadi kita kongsikan lima kanser uh, jenis kanser utama yang menyerang lelaki di Malaysia. Hmm. Dan jadi hari ini kita akan bincangkan, kita akan kupaskan lagi bersama hmm. uh, apakah punca uh, dan kita kenalkan kenal pasti apakah punca dan apa sebenarnya yang berlaku uh, yang menyebabkan uh, lima kanser ini menjadi kanser utama. Uh, bagi lelaki di Malaysia hmm. uh -huh. Jadi untuk uh, mereka yang baru saja bersama kita di Trion Point Kita ada muka uh -huh. baru di sini Encik Tevan H kita Yang ah, telah dia buah hati <laughs> saya di sini Alhamdulillah dia terperanjat Nak cakap pasal kanser hati dia tercekap buah hati, kanser buah hati. Uh, Hari ini I won't, I, won't let you go, okay? <laughs> I won't let you go Tapi okay. uh, kita kembali kepada topik kita Dan uh, di sini uh, kita ingin uh, seperti uh, Jerry sebut uh, uh -huh. tadi Apakah punca puncanya kanser paru-paru Uh, kolorekter uh -huh. dan juga uh, prostate. prostate cancer. Uh -huh. Jadi bersama-sama kita kita uh, bakal uh, bercerita dengan Dr. Hafiza Zahra Ahmad, pakar onkologi klinikal Pusat Perubatan Sunway Velocity dan uh, dari segi psikologi pula dan juga uh, sokongan sistem sokongan untuk uh, mereka yang menghidap kanser Puan Nurliana Shamsudiah bersama kita pegawai psikologi klinikal Institute, Institute Cancer Malaysia. Assalamualaikum Dr dan Puan Waalaikumsalam ha, Itulah dia, dah pukul sepuluh setengah malam Tak tidur <laughs> lagi, terima kasih kerana terus bersama kita Doktor dan Puan Jadi kita akan mulakan dengan soalan pertama Iaitu hmm. uh, Apakah uh, Siapakah yang lebih cenderung Kalau kita cerita pasal lelaki yang menghidap kanser hmm. uh, Apakah uh, had umum di, di mana lelaki harus uh, Menjadi lebih arif Atau lebih uh, mengawal makanan, nak mengambil tahu dan sebagainya. Boleh doktor ulaskan? Okey, jadi kalau kita lihat daripada health screening, uh -huh. selalunya kita menunjukkan apabila mencecah usia 40 tahun ke atas, uh -huh. kita dinasihati melakukan health screening sama ada untuk pemeriksaan kencing manis, uh -huh. darah tinggi ataupun risiko-risiko penyakit jantung. Jadi begitu juga halnya dengan kanser kerana semakin usia kita meningkat, semakin tinggi risiko untuk mendapat ataupun didiagnose dengan penyakit kanser. Dan selalunya diasosiasikan dengan uh, usia 50 tahun ke atas. Hmm. Jadi contohnya kalau untuk kanser kolorektor, uh, kita dianjurkan melakukan screening uh, kolonoskopi ataupun teropong usus Uh, sama ada usus uh, tropong uh, kolonoskopi ataupun uh, endoskopi uh -huh. pada usia 50 tahun ke atas. Okey baik. Ah. Kali ini saya nak ber, saya nak ber, bertanya kepada Puan Nur Liana, uh, pegawai psikologi klinikal uh, Institut Kanser Negara. Berdasarkan pengalaman Puan uh, Nur Liana, uh, bagaimanakah penerimaan uh, apabila uh, antara perbezaan penerimaan antara pesakit lelaki dan perempuan apabila mereka diberitahu mereka mengidap penyakit kanser? Okay. Uh, kalau setiap individu itu berbeza lah. Uh, tak semestinya uh, lelaki lagi resilient ataupun perempuan lagi resilient. Dia, ber, uh, dia mengikut pada keadaan pesakit itu. Katakan pesakit tu ada sokongan yang kuat daripada keluarga, dan kawan-kawan, dia mungkin lagi resilient. Um, dari segi tadi ada sebut kalau katakanlah panik kan, uh, kalau ikutkan statistik, perempuan lagi cepat panik. Tapi uh, lelaki kurang sikit lah. Kalau nak kata dari segi uh, gender, saya kategorikan ikut uh, developmental milestone lah developmental mindset tu contohnya adalah kalau kanak-kanak lelaki uh, dia punya reaksi dia berbeza uh, remaja berbeza juga sebab mm -hmm. dia punya uh, worries and concern dia berbeza mm -hmm. ikut umur kemudian uh, young adults dia uh, 18 hingga 30 dia punya concern dia adalah future uh, masa depan career uh, hubungan uh, apa relationship hubungan dengan mungkin masa tu baru nak start uh, nak mulakan uh, keluarga dirikan rumah tangga uh, jadi dan dia mula akan compare dengan kawan-kawan ke dan juga middle age umur 30 hingga 60. Jadi uh, pada waktu itu kalau developmental pada waktu itu dia adalah uh, untuk uh, untuk responsibility more on responsibility mm -hmm. ataupun dia punya Uh, dia punya main concern dia adalah dia adalah sebagai provider. Dia sebab dia yang dia akan rasa dia nak kerja. So dia perlukan uh, itulah main concern dia lah. Uh, hmm. Atau pun masa tu lah dia nak uh, macam pula dengan anak-anak dia. Hmm. Uh, itu untuk lelaki lah. Dan kalau contoh umur older adults 60 ke atas, dia punya concern dia berbeza. Dia punya kerisauan dia adalah Uh, mungkin uh, more on existential ataupun dia punya kerisauan kenapa uh, uh, a kenapa pada dia, kena, dia. Uh, kenapa terjadi pada dia mm -hmm. uh, kalau nak katakan uh, beza antara lelaki perempuan memanglah ada beza hmm. contohnya uh, kalau pesakit yang ada prostate cancer dia akan rasa malu is embarrassed is embarrassed mm -hmm. lah because dia akan affect dia punya self image ataupun image bad, uh, badan dia kejantanannya tu uh, terjejas hey, uh, yes jadi sama juga dengan perempuan kalau perempuan is more on breast cancer mm -hmm. dia akan rasa uh, kena uh, breast dia image dia akan ter tercalar uh, mm -hmm. dan dia akan affect self esteem mm -hmm. dia dia akan rasa malu mm -hmm. tapi kalau dia berbeza juga jenis cancer. kalau contoh lung cancer pancreas colorectal mm -hmm. um pesakit akan mengatakan dia akan dia akan tanya dia akan question lah is it my mistake adakah salah saya salah my lifestyle kehidupan cara uh, cara hidup saya ke ada juga patient yang selama 90 tahun dia hidup he healthy lifestyle uh, dia healthy lifestyle dia kata uh, uh Puan, saya dah saya makan egg, saya makan vegetarian mm -hmm. saya uh, uh exercise i'm a, a body build everything tapi kenapa why am i getting this uh cancer so mm -hmm. there's a lot of question uh, ada banyak soalan uh, yang bermain di fikiran bila seseorang tu um, pertama kali tahu sama ada dia kena cancer Dia uh, uh, diikut pada stage tu juga mula-mula mm -hmm. acceptance tu berbeza mula-mula mm -hmm. kita kejut atau denial mm -hmm. dia kan takkan kot saya dapat kanser. Kemudian bila dah mula terima tu, dapat tahu pula stage tu satu ke, stage dua ke, stage tiga ke, stage empat. Itu mm -hmm. akan jadi anxious pula. Mm -hmm. uh, bila dah, dah ada juga stage yang satu lagi, end of life. Mm -hmm. uh, maksudnya dah towards the end of uh, life lah. Jadi setakat berbeza doktor, Jadi kat sini, jadi, Dr. Dr. Jadi, kat sini uh, saya, saya nak bertanya juga da da dari segi uh, acceptance tu, adakah peranan Jantina... Mengambil peranan di sini. Katakan uh, dalam satu keluarga itu, uh, si suami keluar bekerja atau si isteri duduk di rumah dan jaga atau vice versa. Ya, Adakah tekanan itu lebih kepada uh, individu yang menjadi uh, break winner di sini? Jadi adakah uh, beliau mempunyai lebih tekanan dan apakah rawatan yang uh, disarankan oleh IKN atau Institut Cancer Negara? Adakah program-program yang boleh diikuti oleh pesakit? Uh, uh, yes, uh, memang se dengan financial burden itu adalah satu uh, bukan satu salah satu uh, uh, concern yang sangat besar untuk pesakit yang tidak cancer. Uh, sebab kita tahu dia punya rawatan dia pun macam mana And kalau dia sole breadwinner, isteri tak bekerja mm -hmm. Jadi mm -hmm. macam mana nak, nak maintain ada anak-anak lagi mm -hmm. Kan, uh, so kita dah, dah saya, saya dalam palliative Jadi palliative kita tengok dari segi holistic of pesakit mm -hmm. Kita tengok dia, uh, dari segi uh, medical dia, dari segi psychological dia dan juga kita, kat situ kita akan channelkan dia pada mungkin ada bantuan yang um, social worker boleh bagi, kita ada counsellor, kita ada ustaz, hmm. mungkin ada spiritual need yang dia ada. So uh, so memang jadi ada sistem sistem uh, untuk uh, sis memberikan sokongan kepada hmm. uh, penyakit pesakit-pesakit uh, kanser ya. Hmm. hmm. cuma sistem sokongan ni adakah ia mengikut uh, peringkat umur? ataupun uh, mengik ataupun uh, mengikut stage tahap kanser tu. Uh, sistem sokongan tu bagi saya saya rasa semua setiap individu yang apabila dia dia, dia kena dia tahu dia ada kanser a uh, cuba lah reach out kepada uh, kepada untuk dapatkan sistem sokongan tu. Sama ada yang penting sekali adalah keluarga mm -hmm. dan rakan-rakan. Sebab kadang-kadang pesakit ni dia dia akan rasa malu juga kerana dia ada kanser dia tak nak bagi tahu orang. Uh, jadi dia akan simpan tu sendiri sendiri. Uh, dan kemudian sokongan tu tak adalah. Dia akan lagi tension sebab dia simpan. Hmm. Tapi it depends individu. Uh, jadi kita dekat sini dekat IKN kita bagi sokongan pada semua uh, jika dia nak lah uh, kita open to all. Sebab kadang-kadang uh, antara suami dan isteri pun ataupun antara pasangan ada benda yang kita tak boleh nak cerita dengan pasangan kita bukan sebab kita tak sayang ataupun kita takut dia sebenarnya kita takut dia terasa uh, um, uh, kenapa takut dia terasa ataupun pesakit tu rasa dia menyusahkan patient, uh, pesakit tu akan rasa a uh, burden lah pada orang yang dia sayang hmm. jadi dia tak nak bagi emosi uh, yang penjaga tu Ter terguris juga. Hmm, jadi uh, sensitiviti diperlukan di sini ya. Kita okay, kita kembali kepada Dr. Hafiza kita yang menyarankan bahawa uh, kita harus uh, membuat saringan <coughs> untuk kanser menjelang umur 40 tahun. Betul tu. Okey uh, kalau nak tahu kan ber, uh, berapa kerapnya perlu adanya ujian saringan ini <coughs> dan juga nak tahu sedikit tentang early uh, ataupun prevention is better than cure. <coughs> uh, kalau kita tengok pengesanan awal tu memang sangatlah penting. Tetapi kalau kita tengok sekarang ni, peratusan keseluruhan kes kanser yang dikesan uh -huh. uh, lewat iaitu stage 3 dan juga stage 4 meningkat daripada 58.7% uh -huh. pada tahun 2001 uh, 1 hingga 2011 kepada 63.7% pada tahun 2012 hingga ke 2016. Adakah uh -huh. ini kerana, um, adakah ini satu trend ataupun adakah ini keadaannya sebenar? Jadi betul. Uh, kalau mengikut pengalaman saya majoriti pesakit yang datang untuk menerima rawatan adalah pada tahap stage 3 and 4. Hmm. Jadi apa masalahnya ialah uh, ramai yang ber, yang mempunyai persepsi yang negatif tentang diagnosis kanser ini dan ramai yang uh, membuat keputusan untuk sama ada menangguhkan rawatan ataupun untuk tidak mendapatkan pemeriksaan lanjutan apabila menunjukkan tanda-tanda kanser tersebut. Jadi apabila saya bertanya kepada pesakit-pesakit saya, mereka beranggapan bahawa mendapat kanser itu adalah sinonim dengan death sentence. Jadi ramai yang tidak tahu bahawa begitu banyak uh, development ataupun uh, rawatan rawatan yang moden yang hmm. ber yang berupaya untuk menyembuhkan ataupun memanjangkan hayat usia pesakit pesakit kanser Adakah? dan uh, dan lagi satu mungkin saya ber, saya rasa uh, pandangan negatif daripada masyarakat rakan rakan uh, ataupun peluang pekerjaan yang uh, kadang kadang dirasakan uh, tidak menyembelahi pesakit pesakit kanser tersebut Okay, jadi lagi satu saya rasa isu yang sangat uh, common di kalangan rakyat Malaysia mm -hmm. adalah supplement ataupun produk-produk direct selling <laughs> yang <laughs> dapat menyembuhkan uh, pesakit kanser tepat. Saya baru Dari. nak tanya doktor macam dah baca fikiran saya. Adakah sebab rakyat Malaysia ni dia memang kalau kita cakap pasal ah ha, kita pergilah kepada kita pergi berubat, kita pergi makan suplemen dan sebagainya mm -mm. untuk mencegah walaupun dah kadang-kadang uh, dah pergi dah dapat saringan dah dapat uh, diagnosis ya bahawa oh ada dah, dah dah stage 3 dah ni. Oh tak apa saya pergi berubat dekat kampung dan sebagainya. Jadi adakah ini kerap uh, dijumpai doktor dan macam mana nisbah lelaki dan wanita? Macam mana Doktor? Jadi daripada nisbah lelaki dan wanita itu saya boleh rasakan uh, kedua-duanya uh, uh, lebih kurang sama dalam 50-50. 50-50%. Okey dan kalau diikutkan uh, saya berhadapan dengan uh, perkara ini mungkin dalam lebih kurang 10 ke 20% di kalangan pesakit yang membuat keputusan untuk tidak mendapatkan rawatan yang disyorkan dan lebih kepada melakukan rawatan alternatif uh, termasuklah rawatan-rawatan -rawatan yang uh, uh, seperti bomoh uh, yang kita biasa dengar. Uh, jadi walaupun anggapan-anggapan uh, yang negatif ini saya rasakan disebabkan kurangnya pendedahan tentang rawatan-rawatan uh, yang dapat menyembuhkan uh, mereka. Mm -hmm. Jadi kalau kita lihat selain daripada uh, rawatan kemoterapi terdapat juga rawatan targeted terapi mm -hmm. dan juga imunoterapi mm -hmm. yang berupaya untuk menyembuhkan uh, pesakit kanser malahan untuk pesakit stage 4 lung cancer mm -hmm. uh, overall survival uh, sekarang dengan rawatan imunoterapi adalah mencapai 5 tahun di mana pada uh, previously apabila didiagnose lung cancer stage 4 uh, jangka hayat yang di uh, dikatakan hanyalah mencapai uh, 10 ke 12 bulan hmm. dan sekarang dengan rawatan yang lebih moden boleh mencecah sehingga 5 tahun jadi itu dia kita nak wawarkan berita baik ini bahawa uh, rawatan menjadi semakin moden mm -hmm. untuk pesakit-pesakit kanser. Tapi adakah doktor rasa ku, uh, doktor pun dah cakap kurang kesedaran di luar sana. Hmm. Jadi insyaAllah uh, itu juga media memainkan peranan untuk kita uh, cuba menaikkan kesedaran tahap kesedaran tersebut. Mm -hmm. Tapi kalau kita cerita pasal imunoterapi uh, pertama sekali saya difahamkan ia sangat mahal, masih baru di Malaysia mm -hmm. dan uh, tahap keberkesanannya Uh, terutamanya bila kita ke stage tiga dan keempat uh, sebenarnya sangat kurang dan hmm. uh, imunoterapi ini uh, tujuannya adalah untuk menguatkan sistem imunisasi uh, imunisasi kita sendiri uh, bukan uh, seperti kemoterapi yang membunuh semuanya jadi ulasan doktor tentang ini Okey, pertama kemoterapi tidak membunuh semua sel mm -hmm. Okey, kemoterapi sebenarnya membunuh sel-sel yang bereplikasi dengan sangat cepat iaitu sel sel diketahui bereplikasi ataupun membiak dengan cepat. Jadi dengan itu kemoterapi akan lebih memberi kesan kepada sel-sel kanser berbanding dengan sel-sel badan yang normal. Dan kita tahu sel-sel badan kita yang normal berupaya untuk menyembuhkan Uh, uh, diri sendiri hmm. dengan tetapi kita perlu memastikan tahap pemakanan uh, makanan seimbang kalori adalah bersesuaian sepanjang menjalani rawatan kemoterapi hmm. dan banyak rawatan-rawatan moden yang dapat mengelakkan daripada berlakunya kesan samping seperti loya dan muntah. Hmm. Jadi uh, ramai juga paket saya akan bertanya eh, doktor saya tak ada muntah pun betul ke saya buat rawatan kemoterapi. Jadi kena kerana ubat-ubat rawatan yang lebih efektif dapat mengawal kesan-kesan samping terbabit. Okay, hmm. Jadi untuk rawatan imunoterapi pula, uh -huh. apa yang dilakukan ialah uh, ubat tersebut akan mengaktifkan uh, imun sel di dalam badan uh -huh. dan imun sel itu yang kemudiannya akan menyerang sel-sel kanser terbabit. Dan ini adalah berkesan untuk kanser kulit malignant melanoma dan juga kanser paru-paru tetapi walaupun bagaimanapun sebelum kita mengesyorkan rawatan terbabit ada beberapa tes yang kita perlu jalankan ke atas spesimen sel kanser terbabit jadi bukan semua orang sesuai untuk menjalani rawatan imunoterapi perlu pemeriksaan lanjut dan konsultasi dengan pakar yang merawat Alhamdulillah baik, baik. kita oh, akan sebarkan kesedaran tentang imunoterapi salah satu rawatan moden uh, yang boleh dilalui oleh uh, mereka yang menghidap barah. Baiklah doktor. Terima Kalau kita, kasih doktor. Uh, satu lagi soalan. Okey. Kalau hmm. kita lihat dari sudut psikologi pula uh, puan Oliana, betapa pentingnya uh, kekuatan mental bagi ahli keluarga uh, hmm. pesakit kanser hmm. dan adakah ada khidmat kaunseling bagi ahli keluarga untuk mendidikkan mereka untuk menjadi support system bagi pesakit-pesakit kanser ini. Hmm, dan mungkin saya tambah sikit lagi, sejauh uhum. mana uh, rawatan uh, psikologi dan juga uh, rawatan psikosoial kepada pesakit uh, kanser ini uh, berkesan selain daripada rawatan uh, yang diberikan, uh, rawatan seperti kemoterapi dan sebagainya. Secara ringkas daripada Puan okay. Um, Sorry tadi uh, cakap tadi mula-mula bagaimana dapat rawatan dari, daripada kaunselor untuk uh, sesi dengan keluarga mm -hmm. memang uh, dari, dari segi paliatif kita akan kita tengok pesakit tu dari segi holistik bukan sahaja pesakit yang terkesan keluarga juga sangat-sangat terkesan terutamanya caregiver ataupun yang menjaganya sepanjang masa boleh melalui care fatigue ataupun burn out sebab dia yang menjaga sepanjang masa tambah pula dia kena jadi orang yang kuat semasa bagi penjaga dia akan rasa saya, I have I have to be strong saya yang kena kuat saya tak boleh menangis depan dia saya tak boleh saya tak boleh, uh, saya tak boleh tunjuk yang saya lemah sebab kalau saya nak bagi dia kuat, saya kena kuat. Uh, itu satu uh, fikiran yang agak yalah, uh, uh, macam self -sacrificing dia lah, uh, macam self-sacrificing juga dia nak nak jaga orang yang sakit. Tapi kita kena ingat penjaga juga perlu diberi beri perhatian bila dia penat. Mungkin penjagaan tu mungkin tak berapa nak dengan dengan empati ke. Jadi kita nak pastikan juga penjaga juga mendapat sokongan psikososial. Bila apabila Terutamanya uh, kita perlu separatekan dia in session, uh, perlu cakap dengan uh, penjaga sama ada isteri atau suami. Mungkin dia bahasa tu lah nak luahkan perasaan dia yang mungkin terbuku seorang-seorang selama ni dia rasa tak tak ada sokongan yang dia dapat. Mungkin sebenarnya keluarga memberi sokongan atau kawan-kawan memberi sokongan. Tapi kadang-kadang kita akan rasa uh, keseorangan dalam... Uh, dalam bet itu sendiri kan mm -hmm. dan juga jadi saya saya rasa kadang-kadang terkilan bila bila banyak rata-rata banyak orang yang katalah terutama tu oh mesti kuat oh kena kuat kat sini ah oh, semuanya dalam kepala je ni uh, jadi uh, mungkin urusan terakhir outer uh, macam mana nasihat dengan semuanya dalam kepala kita mesti kuat ada ada, ada betulnya di sana ataupun tidak <laughs> yeah. jadi sebenarnya kalau daripada segi Uh, Okey, uh, perkara yang paling common kita hadapi ialah sakit. Mm -hmm. Okey, kerana kanser menyebab boleh menyebabkan kesakitan antara yang paling sakit sekali. Scientific, malahan yeah? kesakitan yang di uh, malahan Pin itu sendiri kita ada satu jabatan yang menguruskan pain. Hmm. Jadi kita pain dapat man. lihat betapa seriusnya ataupun betapa besarnya topik kesakitan ini sakit di kalangan pesakit kanser dan it is actually a true picture di mana sekiranya pesakit kanser tersebut hmm. mengatakan dia di dalam kesakitan mm -hmm. they, they are actually in severe pain. Mm -hmm. Jadi... Ini bukan hanya di dalam kepala dan, dan adalah sangat penting untuk doktor yang merawat to identify this dan cuba memberikan rawatan yang sewajarnya dan sesi kaunseling adalah juga sangat penting bukan hanya kepada pesakit tetapi penjaga ataupun ahli keluarga di mana kita mengambil serius tentang kesakitan yang dihadapi dan sangat penting untuk kita mengawal tahap kesakitan ini supaya pesakit dapat mem mempunyai a good quality of life hmm. pengawalan Baik. Pain management is very very important lah, yeah. Okay, terima kasih, Doktor dan Puan uh, Noliana. Thank you for the insight. Terima kasih di atas uh, pen pencerahan yang diberikan dan semoga terus memberi uh, manfaat dan semangat kepada para penonton kita, terutamanya uh, yang mempunyai uh, yang tersayang yang menghidap uh, barah dan sebagainya. Terima hmm. kasih. Thank you dan please stay safe ya kepada frontliners kita. Thank you. Terima, terima, kasih. terima, kasih. terima kasih. Penerangan okay lah. penerangan yang cukup jelas saya memang saya rasa siapa hmm. yang menonton hmm. Ompon pada malam ni akan dapat pelbagai jawapan hmm. terutamanya bila ada di kalangan ahli keluarga yang mempunyai yang mengidap penyakit kanser. Jadi hmm. malam ni saya nak bully hmm. uh, TV hmm. okay. untuk TV berkongsi kan. Um, <laughs> okay. Relax minda kita pada malam ni. <laughs> Okey. So pernah tak dengar peribahasa hmm. mahal imam murahlah kitab mahal demam Murah sakit Wow. Fuh. wow. Tak sangka Fuh. dia bagi kita yang begitu dasyat Cuba itu. saudara Nas ataupun Ini betul-betul betul deep dia punya peribahasa tapi, Memang betul lah. uh, Sungguh pun ada orang yang uh, uh. tak suka akan penyakit Tapi betul. jaranglah orang yang dapat mengelakkannya Betul uh, Jadi itulah dia maksud dia Dan insyaAllah uh, walaupun uh, jarang ada orang yang dapat mengelakkannya Tapi kita tetap pasrah kerana penyakit kanser ini Uh, bukan setakat di dalam kepala saja. I know that many people go tak apa kita kena lawan dalam kepala saja tapi doktor sendiri dah dah pun jelaskan bahawa kesakitan itu amat nyata. Jadi untuk kita memahami kesakitan seorang a uh, uh, pengidap kanser uh, memang menjadi satu penanda aras uh, untuk memberikan dia sokongan ya. Baiklah Betul. apa kata kita berehat sebentar uh -huh. di Trio on Point apabila kita kembali kita bersama dengan mereka yang begitu tabah. Dan bersemangat wajar untuk menghadapi kanser semuanya dalam Trio One Point. Kembali bersama kita dalam trio on point dan kita masih bercerita tentang kanser uh, di kalangan lelaki hmm. dan tiga pembunuh kanser utama di kalangan lelaki adalah kanser paru-paru, kanser kolorektal ataupun kanser usus dan juga prostate kanser. Jadi di sini kita uh, bersyukur kerana kita uh, bersama-sama kita adalah dua orang yang bersemangat waja bersama dengan uh, uh, cancer survivor ya. Uh, jadi bersama-sama kita Inci Wan Asma Kusairi Wan Daud uh, iaitu bekas pesakit kanser nasopharyngeal iaitu di bahagian hidung ya. Uh, dan juga Encik Chua Sing, bekas pesakit kanser prostat dan juga tulang. Dua sekali. Apa Selamat malam Encik Wan Asma dan Encik Chua Sing. Apa khabar? Baik. Ah. Baik. baik. Saya itu... tengah menonton ini NTV 7. Terima kasih. <laughs> Ah, jadi, jadi di sini Encik Chua Sing berada di talian Dan ah, gambar yang kita nampak tu adalah Encik Wan Asma Kusairi ya. Mm -hmm. Encik Wan Asma Kusairi berumur 46 tahun Dan ah, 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 baru saja orang kata di, di, ah, mendapat berita bahawa Beliau menghidapi kanser pangkal hidung stage 3 pada tahun 2015 Masa itu mm -hmm. umurnya 45 tahun Betul Encik Wan Asma? Oh alamak audio Encik Asma dia kena unmute dulu Ah, tak apa, tak apa Encik Wan Asma uh, ada masalah audio di sana hmm. Tapi uh, kini Encik Wan Asma bekerja sebagai juru cakap bebas uh, Bagi uh, satu company dan membela haiwan peliharaan Orang kata dapat, orang mendapat nafas baru eh? hmm. uh, Dan Encik Chua Sing uh, pula berumur 76 tahun Seorang bekas pesara guru dan menghidap pr kanser prostat dan tulang Tahun 4 pada Ogos 2018 Dan memandangkan usianya telah lanjut Uh, doktor menasihatinya untuk terus mendapatkan suntikan uh, lukrin ya, iaitu hormon terapi setiap 3 bulan uh, jadi kita nak bertanya dengan Encik Chua Seng dulu jangan jangan marah Encik Wan Asma kita tanya pada orang yang berumur dulu 76 tahun dan masih kuat bersemangat untuk melawan kanser Selamat malam Encik Chua Seng Ya, selamat malam Jadi kita, kita nak bertanya pengalaman Encik Chua Seng apabila pertama kali mendengar berita daripada doktor bahawa anda menghidap kanser tulang dan prostat tahap keempat. Macam mana perasaan Encik Chua Seng pada waktu itu? Itu uh, saya pun rasa boleh kata bimbanglah. Mm -hmm. ya, dan uh, kita pun macam ada sedikit confused apa apa yang kita perlu buat. Apa hmm. harus lakukan? Jadi, lakukan? Okey. Uh, nasib baik itu apa tu uh, Doktor perubatan mm -hmm. macam recommend uh, urologist untuk kita buat consultation mm -hmm. uh, dan selepas uh, consult consultation dengan itu onkologi, mm -hmm. onkologi pun uh, macam uh, kerana saya punya PSA adalah sangat tinggi mm -hmm. uh, sehingga lima uh, ratus. Wow, 40. Iaitu boleh kata saya pun apabila saya dapat keputusan itu, uh -huh. yo saya saya pun terkejut lah uh -huh. uh, okay. mengapa mengapa ia sampai bagi tahap yang begitu hmm. uh, maksudnya itu pun satu uh, satu tahap yang boleh kata kita pun sudah adalah lewat untuk kesan hmm. uh, untuk kesan ini. Uh -huh. uh, stage cancer lah. Hmm. Terima kasih hmm. Encik Chua Sing. Baik. Bagaimana pula dengan Encik Wan Asma? Macam mana pengalaman anda ya sewaktu menerima berita tentang kanser pangkal hidung anda stage ketiga? Okey, pada masa tu saya merasakan iaitu tiada lagi esok untuk saya. Dan hmm. saya punya berserah sahaja. Apa yang seterusnya, bahkan uh, pada mulanya saya memang betul-betul rasa down. Dan saya dah terbayang waktu tu, uh, saya terbayang uh, orang kampung tengah mengangkat jenazah saya turun dari tangga. Oh, sampai begitu sekali ya? Okey so, um, so semestinya sesuatu yang uh, traumatik atau tragis ya hmm. uh, dan uh, di sini kita nak bertanya tentang sistem uh, sokongan uh, bagi encik Wan Asma dan juga encik Chua Sing tapi sebelum itu hmm. uh, apa kata kita tonton sesama uh, bingkisan ini iaitu uh, keluhan seorang uh, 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 ya, pesakit kanser payudara ya seorang lelaki hmm. yang menghidapi kanser payudara kisah Muhammad Fairul Abdul Rahman bagaimana beliau mendapat dawatan dan juga sistem sokongannya. Dipersilakan. Pada tahun 2019, anak saya yang kedua membalik satu objek mainan keras kepada bahagian dada suami saya yang telah bengkak. Sebenarnya bengkak tu sudah sekian lama tapi bengkak tu dia tak ada rasa sakit dan suami rasa tak perlu untuk buat semakan kesihatan yang lebih lanjut dan pada waktu itu ada sedikit luka dan menimbulkan bau yang kurang enak. Kami mengambil keputusan untuk membuat saringan ke hospital, saringan kesihatan di hospital dan doktor pakar menyarankan untuk membuat biopsi. Dan pada 24 hari bulan 1 2020, saya waktu tu berpantang di Batu Pahat. Uh, perasaan kita sebagai isteri so kita nak tahu depan mata kita sendiri apa result suami kita so saya ambil keputusan saya ikut suami saya daripada Batu Pahat dan turun ke uh, Selangor untuk dapatkan rekod uh, daripada biopsi ibarat batu yang dihimpap di bahu saya bila terima keputusan menyatakan suami Uh, menghidapi kanser tahap 4 saya hilang hilang arah tuju saya tak tahu sebab anak saya yang paling kecil pun baru umur satu tahun bagaimana mereka nak menjalani kehidupan akan datang dan kami sekeluarga bagi sokongan dengan cara yang lebih uh, lebih halus bermaksud pesakit kanser adalah mempunyai emosi yang sangat-sangat sensitif kadang-kadang mungkin dia boleh marah dengan tiba-tiba kadang-kadang mungkin dia boleh tinggikan suara dengan tiba-tiba dan kadang-kadang mungkin dia perlukan masa bersendirian so kita sebagai ahli keluarga yang patut memainkan peranan yang sangat penting perlu memberi sokongan daripada segi mental, fizikal. Kita perlu memberi perhatian yang lebih konsisten kepada mereka supaya mereka rasa dihargai. Mereka rasa kehidupan ini perlu diteruskan disebabkan dorongan, sokongan, nasihat daripada ahli keluarga, suami meneruskan rawatan sehingga ke hari ini. Uh, rawatan kemoterapi radioterapi sekiranya anda mempunyai ahli keluarga yang mempunyai penyakit kanser tak kira kes kanser payudara uh, kanser prostat, kanser usus dan kanser sebagainya pastikan uh, mentaliti mindset pesakit kanser sentiasa positif itulah keluhan isteri tersayang kisah Muhammad Fairo Abdul Rahman pengidap kanser payudara dan uh, di, di sana uh, apa yang uh, kita dapat dengar daripada sang isteri ya uh, seorang pesakit kanser ni sangat sensitif dan suka bersendirian dan sebagainya Tuh. jadi bagaimana pula dengan uh, kedua uh, Uh, Betul tu. Kita jangan lupa kita, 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 kita ada gas kat luar sana. <laughs> <tu, laughs> Okey, untuk uh, soalan pada Encik Wan Asma dan juga a uh, Chua Seng, Encik Chua Seng. Yeah. Apabila uh, kalian berdua mendapat hmm. berita tentang a uh, kanser ini dan hmm. sepanjang rawatan, siapakah tunggak utama ataupun your main support system sepanjang uh, perjalanan itu? Kita bersama dengan Encik Chua Seng dulu. Ah ya. Yeah. Okey. Uh, saya apa boleh kata istri lah dan keluarga lah yang yang betul-betul uh, macam rasa bimbang dan bolehkan bagi saya support. Uh, Ia apabila uh, kalau kita pergi perlu pergi ke hospital mereka pun hantarlah dan ambil cuti untuk mengantai mata saya. Uh, Baik Betul. keluarga Encik Chua Sing Betul Kau berseorang kan Walaupun Encik Chua Sing berusia 76 tahun Sudah retire dan sebagainya hmm. Mungkin uh, pengalamannya berbeza dengan Encik Wan Asma Adakah Encik Wan Asma uh, Orang kata tunggak utama uh, keluarga tuan hmm. Encik Wan, Assalamualaikum. Oh, ya, ya. Okay. Okay. Saya sangat uh, bersyukur waktu itu arwah ibu saya masih sihat. Mm -hmm. Dan ibu lah tunggak utama yang bersama saya. Membantu mm -hmm. saya sepenuh masa. Mm -hmm. ya. Jadi, dan juga uh, dengan support ahli keluarga, adik-beradik dan juga rakan-rakan. Dan tidak dilupakan juga kalangan uh, doktor... Dok uh, dan juga uh, staff di Post Baik baik uh, saya nak bertanya kepada uh, Cik Wan Asma terlebih dahulu dan kemudian dengan Encik Chua Sing uh, soalan yang sama iaitu uh, bagaimana bagaimana Cik Wan Asma uh, saya tak nafikan bagi uh, pengidap uh, sakit kanser ini uh -huh. mesti akan ada tekanan ataupun stres, depresi dan sebagainya. Bagaimana uh, Cik Wan Asma menghadapi Uh, atau pun menguruskan depresi uh, dan juga stres uh, uh, semasa mengidap uh, penyakit mengidap kanser uh, di peringkat permulaan dan dan seterusnya di peringkat rawatan. Okey, macam saya sebelum ni memang saya dah down habis mm -hmm. dan dah tak rasa saya boleh meneruskan kehidupan mm -hmm. walau apa pun pada satu tahap, saya berfikir iaitu mm -hmm. saya ambil pendekatan kepada keagamaan yang mana saya reda dengan apa yang berlaku dan saya bersyukur uh, saya diberi peluang yang mana tidak diambil secara mengejok. Mm -hmm. ha, dan saya bersyukur masih ada masa lagi untuk saya dan dalam masa yang sama saya uh, berfikir iaitu tidak ada kalangan manusia yang hidup So uh, selama lamanya, so mungkin masa saya dah tiba. Walau apa pun saya tetap positif dan saya kuatkan semangat. Alhamdulillah saya masih ada sehingga hari ini. Alhamdulillah. Ya Alhamdulillah, ya. kanser bukan bermakna berakhirlah segala-galanya semuanya. Ajar uh, semuanya di tangan Tuhan lah. Ya, apa kita percaya. Terima ya. kasih Encik Wan Asma dan Encik Chua Seng Kong Hei Fat Choy ya. Happy celebrating <laughs> Chinese New Year dan semoga Yay. terus stay safe COVID-19 masih ada okey Mr Chua Seng yeah <laughs> keep on fighting kat orang kita teruskan berjuang dan menentang okay. kanser anda thank you so much Terima kasih. Terima kasih. Nah, itulah Terima kasih dia dua insan lagi. yang bersemangat wajah bila Apa kita tu? lihat saya, di sana. Saya rasa amat berbesar hati hmm. kerana secara eksklusifnya hmm. kita dapat perkongsian daripada dua pesakit kanser, bekas pesakit kanser. Hmm. Yang mana saya dalam keluarga belum ada lagi yang mengidap uh, yang be belum ada yang mengidap kanser Ini dan dia uh, di kalangan kawan-kawan pun Uh, tak ramai hmm. tak ramai cuma yang saya ingat ada seorang itu pun jauh hmm. uh, senior saya di UTM uh, Palapis very aktif hmm. seorang yang sangat aktif dalam Palapis Palapis hmm. kan aktiv uh, apa apa Watania oh, uh, uh, so pada usia si ingat saya dia 24 tahun menghidap kanser tulang belakang hmm. dan pada masa itu kita kawan-kawan walaupun junior walaupun senior walaupun sama batch kita sama-sama memberi sokongan hmm. tak dapat uh, berdepan tak dapat message tak dapat Call melalui komen di Facebook pun cukup memadai cukup untuk memadai memberi untuk memberikan dia semangat untuk berubat. Betul betul. Ya. Jadi jadi daripada sini kita akan berehat sebentar para mm -hmm. hadirin. Sekalian untuk kita membuat rumusan uh, tentang apa yang kita dengarkan sebentar tadi mm -hmm. uh, daripada pihak Pusat Perubatan Sangve Velocity, mm -hmm. daripada uh, Jabatan Psychology Clinical Institute Kanser Negara dan juga uh, komen uh, daripada dua Uh, guest kita ataupun uh, tetamu kita yang bersemangat wajar berkongsi cerita tentang pengalaman mereka menjalani rawatan kanser kita merumuskannya semua selepas ini di Trio On Point diam tak dia masa pun hampir tamat di trio point. Jadi kita merumuskan mm -hmm. diskusi kita tentang kanser di kalangan lelaki tapi di sini saya rasa dalam feedback atau cerita mm -hmm. yang kita, kita terima mm -hmm. ya mm -hmm. um, tak kisah lelaki ataupun wanita uh, secara psikologinya tetap sama Terasa buntu depresi rasa kenapa terjadi kepada kita dan uh, tak kisah uh, dapat muda ataupun tua uh, perasaan tu tetap ada tapi kita ada orang kata jalan penyelesaian di sini. Betul betul. betul. Yang hmm. mana kat sini teknologi makin berkembang, hmm. teknologi makin maju dan semua orang tidak perlu risau. Yang penting pengesanan awal. Ya yes, saya. Pengesanan awal paling penting. Yang kedua bila dah buat pengesanan, hmm. dapatkan khidmat tu semestinya bukan kata pesakit je kena bersedia, keluarga turut kena bersedia sebab kita kena percaya hmm. teknologi makin maju membantu untuk mengawal uh, penyakit kanser. Hmm. Uh, ...berbanding dengan tahun-tahun yang sebelum ini. Dan masa yang sama juga... Apa yang penting? TV? Okey, paling penting sekali ialah sistem sokongan. Sebab yes. Ataupun sekuat mana kita pun sistem sokongan itu teramatlah sekarang penting. Kita dah dengar penjelasan daripada tetamu kita, daripada pakar-pakar. Betul. Betapa pentingnya kesan psikologi kepada pesakit-pesakit kanser Betul. ini. Jadi, jika anda mengenali sesiapa yang mempunyai uh, barah ataupun kanser, uh -huh. uh, be there ataupun adalah di sana untuk menyokong mereka dalam apa jua cara sekalipun. Jangan kita lupa yang mereka yang menghadapi kanser ini, uh -huh. uh, kesan psikologinya sangat ketat. Hmm. Apabila kita sakit, kita hilang peluang pekerjaan Betul. kerana kita semakin susut hmm. dan sebagainya dan menambah lagi kepada masalah Betul. kita. Betul. Tapi kita kena ingat juga, hmm. ah, NAS TV dan juga ah, penonton di rumah. Hmm. Kita walaupun sihat, hmm. kita juga ada sel kanser. Betul. Ah, Cumanya, bezanya pasif dan juga aktif. Itu yang berbezakan kita yang sihat dengan uh, pesakit kanser. Hmm. Dan yang paling penting, kena jaga lifestyle. Kena ah, jaga betul. gaya hidup yang sihat. Dan walaupun kita bercerita tentang kanser di kalangan lelaki, hmm. saya nak nak sebab kita semua tiga lelaki di sini okay. kan. Saya nak orang kata berdiri untuk wanita Baik. di mm -hmm. sini sebab untuk lelaki untuk saya rasa dari segi impak sosialnya untuk lelaki uh, bila lelaki sakit ni kan. Okay. Awak perasan tak? Bila lelaki sakit, alamak, bapa kita sakit, datuk kita sakit. Oh, kita kena jaga semua. Betul. Jadi caregiver dalam satu rumah tu akan akan jaga, jaga. Tapi kalau wanita yang sakit, Ah, ha, kalau wanita yang sakit ni, kalau anak-anak. Uh, ada keperluan dia akan pergi kepada ah, betul yang paling saya tak puas hati hmm, bila bini dia yang sakit kena kanser kenapa dia cari perempuan lain ha uh, sabar sabar yeah, uh, sabar uh, sabar, uh, sabar, uh, sabar uh, jadi itu dah uh, kan? itu lagi satu problem itu okay. jantan tak guna jadi <laughs> uh, <Ucapkan. laughs> hey, di sana uh, terima kasih diucapkan kepada para penonton ha uh, TV macam mana hari pertama anda pada hari ini okey dah semakin nervous tapi uh, akan dapat belajar dengan lebih apa kita kipas sikit setiap dibasal ha tu assalamualaikum selamat malam semua. Yeah. Jumpa lagi. Stay safe. Kita jaga kita. Let's go. <laughs>